Okay, Haji Chiu Chiu. So highlight train ni, dia steep lah. Cerita dia sini macam semua steep je. Okay, bit ni steep eh. Okay, wow wow, memang sangat steep. Yo yo. Control bike corner ke kiri. Tak sempat cakap apa, memang steep. Cerita dia. Bau, brake berbau. Bau. Allah, Allah, Allah. Cuaknya. Itu ke yang steep oh. Hati-hati lah sini. Fokus kena tinggi. Dia tak sempit sangat tapi dia memang. Mak yang laju yang. Ada drop. Sekali lagi. Sekali lagi. Tu gap lah. Drop. Flowy trail. Okay. Ada hump. Tak terkata trail oh. Kena datang try. Ui. Hati-hati atas ada ranting. Okay. Oh, ranting. Okay, jap. Ada ranting. Itulah yang section susah. Dah habis dah ni. Wah, tak dengar cakap apa-apa. Tiba-tiba. Wow, wow, wow. Wey. Nak menangis turun. Itulah, itu lepas break lah. Speechless tau. Nak review pun macam. Baik, fokus. Itulah dia. Haji Ciu-Ciu. Kau dah nak. Kau nak langgar aku kan? Alamak, wui apa tu? Dan sini boleh duduk lah. Rehat setelah bertarung untuk turun finish line yang sama dengan trail yang first tadi. Yeah. Oh, betul. Sungguh pengalaman yang lain lah. Blik. Tuan-tuan tengok, eh, ada belakang. Ada belakang. Wow. Ni macam kira mini jerai lah. Gila-gila.